talian ini. Dan saya sebenarnya merakamkan terima kasih kepada rakan lama saya, Tun Haji Ghazali Hamzah. Saya nampak senarannya ada di sini. Dan insyaAllah saya nampak juga tadi dia sudah pun dia di dalam talian, dan tidak ketinggalan juga ada beberapa nama lah yang saya ternampak, sempat saya nampak di sini. Cik Lajarudi daripada Sabah, Dr. Kamsi merupakan pelajar PhD saya juga daripada Sabah, dan Dr. Asani, rakan baik saya daripada UNSAS, dan juga rakan-rakan lain, Dr. Fatana dan sebagainya lah. Dan saya ucapkan terima kasih kerana memberikan sokongan kepada program-program daripada lembaga kaunselor ini. Jadi apa yang ingin kita bincangkan sepanjang 2 jam ini adalah tentang kaunseling kehibaan ataupun grief counseling, yang merupakan grief ini merupakan satu respon semula jadi yang berlaku kepada semua manusia, tak kira siapa, asalkan dia mempunyai aspek ABC yang sempurna. Apa dia aspek ABC yang sempurna itu? Affective, behavior and kognitif, yang menjadi entiti yang sangat penting, yang terlalu unik, menjadikan manusia ini menjadi unik terhadap perkembangan persekitaran yang berlaku di luar sana. Dan kesan daripada interaksi aspek kognitif, affective and behavior itulah dia akan mengeluarkan respon-respon tertentu terhadap event ataupun peristiwa yang berlaku. Dan dalam konteks ini, peristiwa yang berlaku itu adalah kehilangan ataupun loss. Jadi biasanya grief ini dia akan digandingkan dengan satu lagi, iaitu loss. Loss and grief, grief and loss. Sebab dia berkaitan di antara satu sama lain. Dengan adanya grief, dengan adanya loss, dia akan menyebabkan timbul respon yang normal kepada manusia. Manusia mengalami grief ataupun kesedihan yang mendalam. Jadi insyaAllah ya, kita akan cuba untuk membincangkan tentang grief ini. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kita confuse kewujudan grief ini bersama dengan simptom-simptom psikologi yang lain. Sebab dia ada kaitannya dengan loss, loss juga ada kaitannya dengan event yang ataupun event yang kadang-kadang disebut sebagai disasters. Dan kadang-kadang bila disasters berlaku, malapetaka berlaku, dan disebabkan oleh malapetaka, sesuatu event yang berlaku. Malapetaka ni ada yang berskala besar, ada yang berskala kecil, kan? Contohnya kalau kita accident, dia merupakan skala kecil tetapi sangat bermakna kepada individu yang menghadapi accident itu. Dan kesan daripada accident itu mungkin akan menyebabkan loss, kehilangan. Dan bila berlaku loss, dia akan timbullah reaksi-reaksi, salah satunya adalah grief ini ataupun kehibaan. Namun demikian kita tidak dapat nafikan bahawa bila berlaku malapetaka ataupun insiden, yang insiden itu menjadi traumatic event kepada seorang individu, responnya bukan sekadar grief, tetapi ada possibility respon individu akan menjadi traumatic stress reaction ataupun reaksi stres yang traumatik. Dia dah menjadi satu entiti yang lain. Bila sebut saja trauma ni, dia sudah menjadi entiti. Ini adalah respon kepada event yang berlaku. Dan tetapi grief respon kepada loss yang berlaku. Timbulnya loss itu yang menyebabkan timbul grief. Jadi of course kadang-kadang grief ini berganding, complicated grief, kita panggil sebagai complicated grief. Dia akan bersama-sama dengan simptom-simptom trauma yang lain. Jadi rakan-rakan kaunselor kena kita betul-betul halusi tentang klien kita, apakah yang dialami oleh klien kita ini, sama ada dia mengalami traumatic stress reaction, respon kepada traumatic event yang berlaku, ataupun klien kita
mengalami grief sebagai respon kepada reaction kepada loss yang dihadapi. Ya, jadi itu sebagai peringkat mukadimah. Nanti saya akan ceritakan, saya akan jelaskan satu persatu pada bahagian-bahagian sebelumnya. Jadi sebelum itu saya nak share, ya, untuk buat sharing. Sorry, saya buat perkongsian ni, kan, ada menyediakan perkongsian ini. Dan bila sebut saja Chris, di mana yang saya nyatakan tadilah, ya, bahawa reaksi terhadap sebarang bentuk kehilangan ataupun loss. Oleh itu, grief adalah satu yang boleh dialami oleh berbagai situasi. Jadi, yang ini adalah loss. Kematian adalah loss. Disebabkan oleh kematian kita mengalami loss. Individu yang kita sayang, haiwan peliharaan, pemburbaran perkahwinan, walaupun kadang-kadang berlaku perceraian, tetapi insiden perceraian itu menyebabkan individu mengalami loss. Perpisahan dengan ahli keluarga ataupun apa juga kehilangan yang tangible yang melibat barang-barang dan sebagainya. Ya? Jadi ini adalah respon biasa. Grief adalah respon biasa kepada loss itu. Dan saya tak mau nak bercerita panjang tentang loss ini, sebab kalau kita nak bercerita panjang tentang loss, dia ada satu lagi segmen tertentu, satu lagi masa tertentu untuk kita bincangkan tentang loss ini, berbagai-bagai jenis loss, ya. Okey, baik. Jadi kita teruskan kepada grief. Jadi ini dijelaskan oleh Mr. Jello dan juga Wood 2016 sebagai tindak balas terhadap sebarang bentuk kehilangan. Baik. Jadi dia melibatkan, senang cerita, tindak balas itu, respon itu adalah dalam bentuk kesedihan. Kesedihan yang bagaimana? Kesedihan yang mendalam. Tanpa adanya bercantum dengan unsur-unsur perasaan yang lain, contohnya depression. Bila sudah menjadi ada combine dengan depression, dia ada possibility, ada berlaku kombinasi di antara grief dengan depression. Ataupun grief dengan anxiety, ataupun grief dengan stres, ataupun dengan yang seperti mana yang saya katakan tadi, grief combine dengan trauma. Jadi kita kena clearkan di sini, bila berlaku komorbid yang banyak seperti ini, bukan hanya satu saja aspek, dia sudah menjadi complicated grief. Jadi dia menjadi complicated grief. Dan complicated grief ini dia sudah menjadi satu bentuk simptom ataupun respon tertentu yang dia sudah menjadi kepada gangguan mental yang lain. Ya, dia sudah menjadi gangguan mental. Sebagai contoh, apabila individu berhadapan dengan kehilangan, loss, dia akan rasa sedih. Tetapi bila dia rasa sedih, dia komorbid pula dengan rasa bersalah, menyalahkan diri sendiri. Dia rasa dirinya tidak bermakna. Dia rasa dia tidak ada masa depan lagi, putus asa disebabkan oleh kehilangan itu. Bermakna, tengok di situ, kan? Dan kemudian dia hilang self-esteem. Tengok. Hilang self-esteem disebabkan oleh kehilangan, disebabkan oleh grief yang terlalu mendalam. So, dia sudah mula develop kepada grief plus dengan depression. Sudah menjadi complicated. Jadi, apa yang menjadi utama di situ, kita lihat bahawa individu mungkin dia mengalami depression. Major simptomnya adalah depression, grief adalah menjadi secondary. Jadi, bila itu berlaku, bermakna kita tak boleh jalankan counseling grief. Sebaiknya yang terbaik kita jalankan counseling untuk depression, kan, ataupun treatment depression, ya. Okey, baik. Itu contoh. Contohnya anxiety, grief plus dengan anxiety. Dia sudah menjadi complicated. Bermakna yang menjadi majornya adalah anxiety, sedangkan yang secondary, grief sudah menjadi secondary. Jadi itu juga sebagai contoh, kan? Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, ada possibility trauma itu yang menjadi major, trauma kepada event yang berlaku.
Tetapi di samping itu sudah berlaku kehilangan, loss, akan timbulnya rasa sedih itu ataupun rasa grief itu. So ini perlu kita clearkan ya daripada peringkat awal lagi bahawa counselling